Salam sejahtera Malaysia dan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini Ha, Habislah kali ini Perikatan Nasional PAS, PPBM Muhyiddin Yassin, Hadi Awang dan semua orang yang pura-pura suci dan murni baru-baru ha. ini ada video saya juga yang saya sudah sisipkan, yang saya sudah masukkan di dalam video saya kamu boleh cari baru-baru ini Anwar Ibrahim dengan beraninya mendedahkan perkara yang amat dahsyat, jijik, <laughs> yang dilakukan oleh Perikatan Nasional. Tapi jangan silap, Anwar Ibrahim juga berani untuk disaman untuk perkara ini. Sampai Perdana Menteri Anwar Ibrahim kata, kalau berani samanlah, saya cabar. Dia kata, kalau berani samanlah, ah, sebab Anwar Ibrahim memberitahu semua orang yang hadir pada satu ceramah beliau berkata perikatan nasional buat kempen dengan guna duit judi kali ini Anwar Ibrahim tak berselindung-selindung lagi Anwar Ibrahim kali ini terus terang kata bahawa itu duit judi duit daripada hasil judi duit daripada syarikat judi dana daripada judi ah itu Anwar Ibrahim Perdana Menteri yang kata sampai selor ni sampai sekarang bila Anwar Ibrahim kata tentang perkara itu sampai sekarang kecuali saya tak tahu tapi sampai sekarang seperti uh, sejauh yang saya tahu sampai sekarang belum ada lagi Kali ini belum ada lagi Sama ada Tuntutan maaf Ataupun belum ada lagi penafian Belum ada lagi yang mau saman Anwar Seperti mana Muhyiddin buat dulu Wah Seperti mana Muhyiddin buat dulu Dia nak saman lah itulah Tapi kali ini Setelah berpuluh-puluh jam video itu diupload, upload Video itu uh, sudah dikeluarkan, belum ada lagi orang yang berani tampil untuk menafikan atau saman. Adakah dengan perbuatan itu maknanya uh, mereka bersetuju bahawa Anwar Ibrahim kata perkara yang betul. Anwar Ibrahim telah mendedahkan perkara yang benar, iaitu memang ada mereka pakai duit judi. Habislah Kerana itu saya nak tanya Duit judi itu haram ke halal? Kalaulah duit judi itu diguna untuk kempen Lepas tu orang pula makan duit yang diguna untuk kempen Orang makan duit halal ke duit haram? Bagaimana dengan orang yang memberi Ah, bagaimana dengan orang yang memberi Adakah mereka berdosa memberi duit haram Dimakan pula oleh orang Menjadi haram Bagaimana itu nanti pula Sila terangkan, jelaskan Kita nak tunggu sebenarnya Hadi Awang Untuk membuat apa lagi dakyahnya kali ini Apalagi dia punya dalil kali ini apa lagi yang dia kata kali ini Dulu dia kata sedekah Kali ini apa pula Apa pula Yang di Dikata kali ini oleh Tok Guru Hadi Awang Apa pula Alasannya yang sampai membolehkan Kalaulah Memang ada Dana judi haram Dana judi yang disebut oleh Datu Sri Anwar Ibrahim Kalau ada Apalagi uh, Alasan Tok Guru Hadi Awang Untuk kali ini pula Saya fikir Hadi Awang perlu tampil Membuat pencerahan Penafian Ataupun mengaku sajalah Lebih baik mengaku kalau ada uh, Kalau tiada Tidak uh, Menafilah Tapi kalau ada Nanti lebih dinafikan Lebih teruk jadinya Sudahlah berdosa Pakai duit judi Lepas itu apa lagi Berdosa lagi membohong Mempertahankan lagi pula pembohongan Lagi teruk Kesian betul lah Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Kita tunggulah Apa selepas ini Hadi Awang punya alasan Tuan Ibrahim, Tuan Man punya alasan Yang paling kesian Yang paling kesian Kalaulah Kalau betul Ada dana judi itu Seperti yang didakwa oleh Anwar Ibrahim itu Kalau betul ada Yang kesian Kalau hanya diketahui Dana itu dana daripada judi Hanya diketahui oleh orang-orang besar Di dalam PAS kalau mereka sembunyi sembunyikan fakta, kalau mereka uh, apa itu tak beritahu kebenaran kepada orang-orang uh, bawahan, orang-orang bawahan pula tak tahu, orang-orang uh, bawahan yakin sangat bahawa pemimpin pemimpin bersih dan suci, murni kudus, tak ada cecat celah. Uh, tapi rupa-rupanya apa yang mereka makan, apa yang mereka beri kepada orang, apa yang mereka beli kopi kah beli roti kah untuk uh, untuk apa ini untuk tempat-tempat persinggahan berkempen tu, uh, bila makan roti daripada duit haram, uh, itu kasihanlah. Jadi uh, kalau betul perkara ini memang berlaku, hentikanlah. Ramai dah ramai orang makan duit haram, dah ramai orang makan benda yang dibeli daripada duit haram. Jadi lebih baik hentikanlah, hentikan daripada perkara itu kerana kesian orang makan duit haram. Kalau dia tak tahu tak apa, kalau tiba-tiba dia tahu wah, punyalah sakit hati. Uh, okay, apa pendapat kamu pula? Kita nantikan. Orang-orang pas Nanti harap-harap uh, Sanusi pula muncul lagi lah Sebab Sanusi dah senyap sekarang <laughs> Dia dah senyap sikit Dia dah slow down sikit Tapi yang hairannya Yang dubising bising-bising Ini orang lain ini Seolah-olah Sanusi tak buat Apa-apa salah pun Seolah-olah Sanusi tak buat apa, -apa salah pun, uh, se tak apa -apa salah pun. Okay? Dengan nadi suara rakyat Bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Dan selamat menyambut hari Isnin Kepada semua rakyat Malaysia <guruh> Kita harap hari ini Hari yang istimewa bagi semua orang Bye bye Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian wan saiful wanjan seorang manusia yang sudah jadi kelas di mahkamah sudah pun didakwa di mahkamah dan kalah lagi di mahkamah baru-baru ini dia merayu supaya digugurkan kes dia kalah ditolak mahkamah mentah-mentah ditolak mahkamah dan pendakwaan itu diteruskan cuba-cuba dia nak jadi hero cuba-cuba dia nak nak tunjuk hebat tapi sayang sekali ya, sayang sekali Wan Saiful kena sekolah. ya, <laughs> Wan Saiful kena sekolah dengan agak teruk dan juga agak best. Kerana itu tuan-tuan dan puan-puan, kasih share video ini supaya ramai orang nampak bahawa kalau nak jadi hero kena pakai otak. Kalau nak jadi cuba-cuba uh, nak nak tunjuk hebat, nak kena pakai otak. Bukan sembarang cakap Bukan sembarang arah, sebab dengan arahan, dengan cakapan yang tak masuk akal, akhirnya sendiri kedapatan tak pakai akai dan tak ada akai dan pendek akai. Ah, hak tu lah. Sebelum cakap nak kena pikir dulu. One Saiful tiba-tiba dia muncul, dia suruh untuk uh, untuk siapa uh, menteri, untuk menteri Uh, menteri uh, Komunikasi dan Multimedia dan Digital um, untuk letak jawatan. Dia tiba-tiba suruh letak jawatan hanya kerana satu konsep kontroversi kumpulan The 1975. Malangnya dia tak pakai pikir dia, dia tak pakai uh, akai dia bahawa benda tu di luar kawalan daripada menteri ni. Kalau menteri tahu awal-awal, memang of course lah manusia di dunia ini semua akan halang. Awat, eh, uh, Wan Saiful, Hang tahukah kah bila nak jadi kejadian tak elok, bila nak jadi. Kalau Hang tahu maknanya Hang ni malaikat <tuh>, ataupun Hang ni Tuhan. Tahu. Jadi Wan Saiful kena sekolah. Ah, uh, jika Wan Saiful didakwa rasuah, logik menteri KDN letak jawatan? Hahaha, aduh. <tuh>, Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital iaitu Tio Ni Ching telah menolak desakan Ahli Parlimen Bersatu yang sekarang ini kluster mahkamah Wan Saiful Wan Jan. Sudahlah kluster mahkamah tak sedak diri duk bising lagi. Lebih baik diam-diamlah. Nanti fokus dengan kluster mahkamah kamu tu. Fokus dengan kamu punya pendakwaan. Nanti duk sibuk dengan hal orang sendiri. Tak pikir pula. Ah, uh, Desakan beliau supaya Fahmi Fazil Iaitu Menteri Komunikasi dan Digital Supaya meletak jawatan Berikutan kontroversi kumpulan The 1975 Tapi memang saya pun tak tak, tak apa ni, Saya tak setujulah dengan apa yang Kumpulan ni buat Adakah Kalau nak buat benda pelik-pelik Bukan dekat Malaysia Malaysia negara berdaulat Ada undang-undang Kita sudah ada undang-undang Hormatif Ah lepas ni padan muka The 1975. Lepas ni gam lah terus. Tak payah suruh datang Malaysia lagi. Ramai lagi artis yang bagus-bagus. Yang pandai hormati negara Malaysia. Tapi untuk nak suruh. Kita punya menteri komunikasi letak jawatan. Hanya kerana ini tak logik langsung. Apa kena mengena dengan dia? Ah ini bagi contoh. Ah, Tio berkata gesan sedemikian tidak logik Nah, saya bagi contoh. Cuba Wan Saiful jawab. Ini contoh daripada timbalan menteri ini. Dia kata, adakah Wan Saiful akan meminta menteri pengangkutan pula meletak jawatan jika ada yang melanggar had laju atau peraturan jalan raya? Ah, ramai ini. Ramai orang Malaysia yang kena saman kan? Ramai Malaysia orang rakyat Malaysia yang kena saman kerana had laju. Basuh ramai juga pelancong-pelancong yang memandu uh, mandu tanpa uh, ikut undang-undang Malaysia. Patutkah Menteri Pengangkutan letak jawatan? <laughs> Patutkah? Ataupun okay, kita tanya Luan Saiful. Di negeri-negeri yang ditabir oleh Kerajaan Perikatan Nasional atau PAS atau Bersatu, yang penting Perikatan Nasional lah. Kalau ada kesilapan daripada orang-orang, sanggupkah menteri-menteri di jajahan, di tempat pemerintahan Perikatan Nasional untuk letak jawatan? Sanggupkah menteri-menteri ini untuk letak jawatan? Ah, itulah cakap pikir dulu nanti kena ilbang hidung sendiri susah. Ah kan betul. Betul tak logik tak? Kalau dia minta begitu, kalau dia minta begitu, ada kawan Saiful dapat jawab itu. Kalau ada orang kena saman melanggar had laju undang-undang jalan raya, perlukah menteri pengangkutan letak jawatan? <laughs> perlukah menteri dalam negeri meletak jawatan sekiranya ada orang awam mencuri atau disyaki rasuah. Kemudian didakwa di mahkamah seperti yang berlaku kepada Wan Saiful. Ah, ini lagi best lah. Ini lagi best contohnya. Wan Saiful sudah didakwa di mahkamah. Sudah didakwa di mahkamah. Kerana dia disyaki rasuah. Penyelewengan, salah guna kuasa dan... Dan dot dot dot. Patutkah untuk uh, menteri dalam negeri letak jawatan? Nah, cuba jawab. Ha, kalau patut, ini salah Wan Saiful lah. Kalau patut uh, Menteri Dalam Negeri letak jawatan kerana di Syakir Rasuah, ada orang yang di Syakir Rasuah. Uh, kalau betul Menteri Dalam Negeri perlu letak jawatan, ini salah Wan Saiful lah. Sebab Puan Saiful lah yang menyebabkan dia letak jawatan. Sebab Puan Saiful sudah didakwa di, di mahkamah. Patutkah begitu? Tak patut kan? Ah, ha, Jadi itulah cuba-cuba nak jadi hero kena sendiri um dia merujuk timbalan menteri itu merujuk kepada dua pertuduhan kes rasuah Wan Saiful berhubung skandal Janawi bawah ini sudah sah tahu masuk mahkamah sudah pada hari Jumaat uh, kita tahu uh, inilah kejadian yang terjadi di dalam konsert itu tapi saya tak peduli yang itu yang penting kita gam kumpulan ini jangan bagi datang Malaysia lagi okey jadi saya fikir menteri uh, komunikasi dan digital sudah sudah pun belajar daripada kesilapan ini dan selepas ini selepas ini tak akan ada lagi the 1975 ini ini mencetuskan banyaklah tapi tindakan daripada menteri serta merta harus dipuji yaitu Fami telah mengarahkan pembatalan serta merta festival itu manakala kumpulan berkenaan dilarang membuat persembahan lagi di Malaysia. Padan muka. Tahniah, inilah yang kita mau. Bila sudah dapat uh, kesan kesilapan di sana, perbaiki. Nama dia damage control. Wan Saiful anda perlu tahu nama dia damage control lah. Eh? Nama dia damage control dan keadaan-keadaan uh, seperti itu manusia biasa tak tak, tak dapat nak ramal ya. Eh? Jadi Wan Saiful Wan Jan benda-benda uh, begitu tak boleh ramal. Kalau boleh ramal, mungkin itu daripada BERSATU ataupun daripada PAS yang boleh ramal masa depan. Aa, jadi selepas itu untuk mengelakkan daripada kena suruh letak jawatan kerana perkara-perkara yang tak boleh diramal, kerana perkara-perkara yang tak boleh di, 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 dikawal. Aa, selepas ini menteri-menteri dalam PAS kena kena lebih belajar lagi untuk meramal masa depan lah. Aa, begitu saja. Okey. Jadi apapun tahniah diucapkan kepada kerajaan negara Malaysia yang bertindak cepat untuk tidak lagi membenarkan menghentikan serta-merta festival ini. Dan sekali lagi kepada semua ahli politik kalau nak bersuara pakai otak dulu. Jangan terus-terus hentam saja nanti sendiri terkena. Ah, ha, kan dah kena sekolah. Ah, ha, kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, nampaknya Tun Mahathir semakin terdesak pada usia dia yang semakin menemui Tuhan yang Esa. Mahathir semakin mengada-ngada, semakin tiba-tiba menjadi-jadi. Tiba-tiba Mahathir seolah-olah dah tak ada harapan lagi. Sampai sanggup buat apa saja termasuklah uh, termasuklah dia apa uh, tak rasa malu lagi lah tak rasa malu lagi sampai Mahadir sanggup untuk uh, membelakangkan prinsipnya. Dulu dilaung-laungkannya itu ini itu ini. Sekarang dah apa jadi terpaksa jilat luda sendiri, terpaksa luda ke langit kena muka sendiri, terpaksa muntah kat lantai jilat sendiri. Ah, inilah yang terjadi kepada Atok Tun Mahadir yang sekarang sudah dah jadi tua betul-betul 98 tahun sekarang dah terlalu tua Mahathir terdesak naik ke pentas PAS. Tak ada lagi jalan lain, tak ada lagi pilihan lain. Semua orang dah tak nak dengan tak Mahathir. Semua orang dah reject Mahathir. Semua orang dah tak terima Mahathir. Dia pergi sini tak kena terima, dia pergi sana tak kena terima, pergi sana tak kena layan, pergi belakang, depan, belakang, atas semua dia tak kena layan. Last-last satu saja parti yang boleh layan dia ialah perikatan nasional dan satu-satunya yang bagi dia peluang untuk berucap PAS sekarang ini tiba-tiba berkongsi pentas dengan Mahathir yang dulunya digelar Maha Firaun <laughs> yang dulunya digelar sebagai manusia yang kejam zalim dan sebagainya tapi sekarang dua-dua terdesak PAS pun agaknya terdesak entahlah apa pas yang boleh dapat dengan mahadir. Adakah mahadir ini boleh membantu dari segi dana kah, dari segi bantuan suara kah? Tapi kalau nak cakap pengaruh, saya fikir mahadir dah tak ada pengaruh. Buktinya, mahadir ditolak biji-biji bulat-bulat mentah-mentah ketika PRN PRU yang lalu. Sebab itu saya setuju apa yang dikatakan oleh Anwar yaitu Mahadir sangat-sangat terdesak sehingga sanggup naik ke pentas PAS musuh ketat Mahadir dulu. Kehadiran Dr Mahadir berkongsi pas pada pentas yang sama dengan pemimpin PAS menunjukkan dia terdesak kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Saya fikir bukan Anwar bukan Mahadir saja yang terdesak, PAS pun terdesak, Perikatan Nasional pun terdesak, Bersatu pun mungkin terdesak, mungkin terdesak kerana apa bersatu uh, seperti yang kita tahu mereka ini terdesak kerana uh, mungkin dah tak ada duit mungkin saja kerana akaun mereka dah kena sita nak pakai wang apa untuk buat kempen nah, satu-satunya cara mungkin minta bantuan dengan NATO lah. itu pun kalau mahadir ada duit dah jadi saya pun cuba untuk hadam kenapa Mahadir sanggup naik ke pentas PAS dan kenapa PAS sanggup berkongsi pentas dengan Mahadir ni. Ah. Rupa-rupanya satu saja, satu saja yang kita boleh fikir kedua-duanya terdesaklah. Menurutnya bekas Perdana Menteri itu ketika berkuasa sangat kejam terhadap PAS dan penyokongnya. Itulah yang didakwa oleh PAS. Mereka kata Mahadir ini kejam, zalim dan sebagainya. Tapi sekarang mana? Dah mana suaranya? Eh, Kedua-duanya sanggup membelakangkan prinsip, sanggup untuk berpatah arang, sanggup untuk menjilat ludah sendiri semata-mata karena terdesak. Beliau adalah kumpulan terdesak dan tiada ruang lain untuk dia diheret katanya. Kalau Rafizi dia kata itu perkumpulan geng emosi. <laughs> Lucu jugalah bila Rafizi kata itu geng emosi. Tun Dr. Mahadir orang yang paling kejam terhadap PAS kata Anwar. Sekolah agama rakyat mangsa memali namun kini didukung, disokong itu kata Anwar seperti dipetik oleh berita harian pada satu sidang akbar di Gua Musang pada hari ini. Pengerusi Pakatan Harapan itu mengulas kehadiran Dr. Mahadir pada satu ceramah PAS pada Jumat lalu di Kelantan. Untuk rekod, tragedi memali merujuk kepada perselisihan de antara penyokong PAS dan pendakwa Ibrahim Mahmud atau dikenali sebagai Ibrahim Libya dengan pihak polis di Baling, Kedah. Pertembungan antara mereka menyebabkan 14 orang awam termasuklah Ibrahim Libya dan 4 anggota polis terbunuh. Dr Mahathir ialah Perdana Menteri pada ketika itu. Pada masa itu, PAS mempersalahkan Mahathir berhubung apa yang berlaku. Manakala bekas Perdana Menteri itu pula mendakwa ia sebenarnya adalah kesalahan Hadi Awang yang didakwa telah meniupkan uh, angin untuk keganasan melalui amanat Hadi pada tahun 1981. Dah sekarang ni dah lupalah. Ah uh, lupakanlah semua itu. Entah apa pula selepas ini tiba-tiba Mahadir pula jadi malaikat, Hadi pun jadi malaikat kah? Ah uh, itulah itulah yang mungkin akan terjadi kita tengoklah nanti macam mana. Tapi um, yang pasti dulunya mereka memang tak bengam lah Yang satu salahkan ini Yang satu salahkan Yang satu kejam Yang satu menjadi mangsa Macam-macam lah PAS mendakwa operasi Angkara dilancarkan pihak keselamatan ketika itu bermotifkan politik Untuk membentuk pengaruh Ibrahim yang luas dalam pengikut PAS Anggota PAS yang terkorban uh, Dianggap syahid oleh PAS Pada Jumaat lalu Dr. Mahathir memberitahu ribuan orang yang berhimpun Di Stadium Sultan Mahmud keempat Di Kota Baru bahawa Perikatan Nasional Bakal menyapu bersih uh, Kemenangan PRN di semua uh, enam negeri Termasuk tiga negeri di bawah penguasaan PH pada ketika ini Saya pernah dengar bahasa ini Saya pernah dengar kenyataan ini dari Mahathir Mau dekat-dekat pilihan raya umum yang lalu Dia cukup yakin juga Last last semua kalah dengan agak memalukan bukan agak memalukan amat memalukan. Semua calon daripada pejuang langsung tak dapat balik de deposit. Maknanya kalah dengan amat teruk sekali. Nah, jadi kali ini kita tengoklah apa apa ni apa uh, adakah Mahadir punya impian ini jadi kenyataan ataupun sekali lagi impiannya hanya tinggal impian. Yang saya nak tanya saja, adakah Mahathir dengan ucapannya itu boleh menyebabkan Perikatan Nasional menang? Ataupun ini akan menyebabkan Perikatan Nasional lebih kalah teruk? Bagaimanapun Anwar mendakwa sokongan Mahathir kepada PN tidak akan menjejaskan peluang PH dan BN dalam pilihan raya negeri. Ah, katanya tidak mengalah itu hak dia. Namun ia tidak menjejaskan sokongan kepada kami katanya lagi. Sementara itu naib presiden PAS pula iaitu Muhammad Amar Abdul Abdullah gambar ya, yang tu ada gambar dia membayangkan parti itu sudah memaafkan kesilapan lampau Dr Mahathir. Ha, baguslah saling memaafkan itu sangat sangat bagus dan terpuji. Katanya saya harap dengan kemasukan Tun Mahathir bersama kita PN dapat membersihkan kesilapan kesilapan yang telah dilakukan sebelum ini. Katanya lapor dari Sinar Harian. Muhammad Amar juga dipetik berkata dalam sejarah Islam pun semua orang yang masuk Islam sebelum itu pernah mempunyai banyak masalah dengan Islam. Contohnya melawan Nabi Muhammad SAW. Namun selepas pembukaan kota Makkah Abu Sufyan Khalid Al Walid dan Was Wasi telah masuk meluk Islam. Kalau kita tengok katanya Wasi bunuh bapa saudara Nabi Hamzah Abu Mutalib. Jadi bila dia Tun M sudah berubah kita terima. Sejarah tu Sejarah tu nak buat macam mana? Jelasnya lagi. Ah, ha, jangan sejarah selepas ini sejarah tinggal kenangan ataupun sejarah mungkin berulang. Ah, ha, dan juga di suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya cinta Malaysia ku kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye bye.